Presiden Palestin Mahmud Abbas menyalahkan Israel dan negara sekutunya yang menyokong tindakan kejam Zionis terhadap rakyat Palestin. Negara-negara ini, tegas Mahmud, harus bertanggungjawab ke atas kesengsaraan rakyat Palestin. Kenyataan ini dibuat dalam pertemuannya di Ramallah bersama Presiden Prancis Emmanuel Macron. Inna ma yajri al-yawm min ahdathin tatahammal Israel mas'uliyatah kama tusharikuha al-mas'uliyah dawal al-alam allati shajja'at سلطات الاحتلال الإسرائيلي على مواصلة تعميق ممارساتها العدوانية ضد الشعب الفلسطيني دون محاسبة أو عقاب، بل أعطتها الغطاء والحماية دون الاكتراث بالتاريخ الدموي لسلطات الاحتلال وحكوماتها المتعاقبة. Beliau menggesa gencatan senjata dikuatkuasakan sepenuhnya dengan koridor kemanusiaan diwujudkan bagi membolehkan bantuan kemanusiaan memasuki Gaza. في هذه اللحظات التي يتعرض فيها شعبنا لعدوان همجي من آلة الحرب الإسرائيلية نطالب بالوقف الكامل لإطلاق النار وفتح ممرات دائمة للإغاثة الإنسانية لإدخال المواد الطبية والأغذية وتوفير المياه والكهرباء والوقود وغيرها من الاحتياجات الأساس ونشدد على ربط تهجير الفلسطينيين من بيوتهم وأرضهم إلى خارج فلسطين سواء من غزة أو الضفة الغربية. Konvoi bantuan yang dibenarkan masuk ke Gaza tidak mencukupi untuk menampung keperluan keseluruhan penduduk terperangkap di Gaza. Sekatan dilakukan Israel jelas penindasan kepada hak rakyat Palestin dan ia merupakan satu jenayah perang. Menurutnya, 2.3 juta penduduk Gaza kini telah kehabisan bahan keperluan asas sejak Israel menutup wilayah itu berikutan serangan yang meletus sejak 7 Oktober lalu.